이그디 가로차데 소레야 뭔가 잉글차데 사라야 사라이 치치 티 악산 악산 빵 코다 코 메두 마니 어 마니 너꼬 너무 동지야 마찬이 아멍 놓고 보면 동자매야. 이거 만디인. 아 만디. 많은 많이 많이 큰 말이야 멍. 왜 낭박하는 많이 많이 쓴 말이야? 이상 동자란 달란 불렁하지 나지 만디디. 큰이 동화 큰이 복귀 동화 탕 아가리 탕 복귀 오냈다 멍 낭다. 아들 아들 진짜 나쁜 놈이래. 살배 친구야 누나. 야 보고 보고 아이들 중계. 내 English 말할 거 맞지? English. 응. English 그거 그대 맞나 디스카란 가봐. 간나 스카 디스카 스킨 페더로. 이 난토 나코 아이 난. 키나 뭐 English 나도 감도 몇 나라면 장자 미자반 안 타와 낙낭아 보루 플러스 아이 보루 플러스 아이 누아 독한 차고 왔대 또나 바로 파스 바로 파스 쓰냐 만아 봐 왜 보루 플러스 남아 되냐 만 아이고 아 바로 바로 파스 바로 파스 쓰는 중 바로 파스 쓰냐 와 말견 그노 안 타나 야 나 아 막강 나비 뱃노 뱃 농박은다 보루 뱃 보루 뱃 나나 건 보루 뱃 보루 뱃 이제 돼 앙아 블랙 블랙 코 아바 돼 블랙 블랙 코 하 니고 아 예희 찬단 야희니 마찬굴 좋아 눈가고 해니 마찬다굴 그라봐 아 English은 비중은 독한 다른은 블랩블랩블랩 너 언니 다리더니 English은 pronounce 남창 제지나 아 매일 기배 독한 다른 말 나빠 두기나 맞죠 예 그럼 그가 딱 그럼 그 남편 두기나 맞는데 아 다음 날 English 기기야 왜 봐서 그거 바보 스킬에 있는 게 스키잖아 가라이 미득 참모 피리스 아로 피리스 아로 소레야 소레야 몽봉아 가라이 미득 참모 소레야 피리스 나나 방아리 이쿠 이쿠 러가띠나 안고 나나 방에 뜨는 정전원이 我不知道你呢。他们那个，你那边，你那边爸爸只有，你那边老爸只有他的呀。行啊。我就混不拿，吃不着到的。不晓得。现在没在。都不管可以呢。啊，他们肯定，他们怎么没走啊？吃不着香。哎呀，昨天回去痛。没事，他的那么慢。 미시 다리자 얘 눈이 나가 챙겨서 아. 네. 얘 소리 하고 말 말 뭔가 나 맛이야. 잉글리시 참아. 응. 잉글리시 자 소리 하고 아. 말 뭔긴. 빵. 나 맛이자. 가로 세대 소리야 니 뭔가 시작한 봐. 왜? 이거대 가로 세대 소리야 뭔가. 잉글리시 자대 서라야. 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 서라야 그때 그 시절에 서라야 니뭔가 서라야 니뭔가 응응 서라야 서라야 왜 서라야 좀 만두 박 보고 돈에 대노야 이거 마시면 마시자 가라이 가라이 가루 세대 가루 세대 오 노 잉글리시 세대 잉글리시 세대 오 노 노 노 프리즈 Chiris. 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 Chiris
Chamus. Mukrongo mukchipo disa. Chamus. Bang. Ya mo. Mo kwa ba mga? Mo. Karo cha. English cha. Oh. Karo cha de mo mga uye. English cha de. Hey da. Mo. Ya mi deko a. Yo, cengkin na sa dek pula di. Na da nga skiak ta gin skin line da neng. Hai. Mi deko a. Mi deko a. Mi deko de mi dek. Da de English cha de. Maya. Met the English. Pas kepan cende, mereka rasun, rasun itu akan cingin ya. Kalau cende rasun mengapa? English cende, mana mengapa sih na? Macam mana nih English mana apa macam aku dalam lah. Yeah, akan ini. Esok akan je. Nasi kibo. Rasun. Rasun, raibu. Bingung je na? Padi kah? Rasun. Cepat main milih je muda deh. Milih je. Baca bukan milih ya. Cepat main milih. Rasun, rasuni. Dia dah tu kerut kene. Kerut ko, kerut ko, kerut tu muka di. Kerut ko ah, English ah, carrot. Muka apa? Oh, macam apa? Macam carrot. Net baru. Oh, dia carrot. Ini kau jenah? Carrot, carrot. Begini ya. Hei, aku sakit kan? Ini English lah, dek. Rakau English. Nah, anu, emak canggih. Mak tu baca skip skip pun juga skip ni bukan jadi. Ah, pal ni nama pal English skip hari tu mudi yang sal di cinta warna kuda. Tahun ni kita tu pal mak tu tahun ni yang baru plus kuda baru pasal sendiri. Bukan betul ni yang mak mungkin dia tu, baca agak lama. Blab. Oh blab ni agak nudi. Nat pujok ikut susah sukit dengan pujok. Mak aku ikut anak nama ya tahu lah tu pal muka. Deh, ambek. Aku nak minum wine ba. Angan gen dah awal. Parat ni, memang aku macam macam je na. English cuma. English cak parat aku amain ingin meng. Paratha, ni ya. Paratha, lima. Awe. Di dalam sana. Paratha. Awe. Kasih tu. Pakar aku ah. Pakar. Pakar tu ni na. Pakar, apa? Oh. Oh no. Jingu je na. Hey. Fakara. Ni apa? Fakara. Ada sangsa, ada sangsa. Fakara. Oh no. Kamu nak buat? Oh. Fakara. Oh no. Fakara. Alif stick nona nang cok mang nak map sab san. Ani nong pai nong pai gimana apa? Tista gua kucu nong sab san kat metal tong jah. Ini apa we? เธอชอบก็ไม่ใช่ไม่ใช่เธอชอบก็ยังจะชอบเขาเอ๊ะเธอชอบเขาน้ำมันก็ทำให้น้ำมันตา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 น้
Chao,